1 2
2. Jani. 2. 1. 1. 2. 3. 2. 1. 1. 2. 1. 2. 2. 2. 2. 2. 1. 2. 1. 2. 2. 3. 2. 2. 1. 2. 1. 2. 2. 2. 2. 3. 2. 1. 2. 1. 2. 2. 1. 2. 3. 1. 2. 1. 3. 2. 2. 1. 2. 2. 2. 1. 2. 2. 2. 2. 2. 2. 1. 1. 2. 2. 1. 2. 2. 1. 1. 2. 1. 2. 1. 2. 2. 2. 1. 1. 2. 1. 1. 1. 1. 2. 1. 1. 1. 2. 2. 1. 2.
dua, satu, dua, dua, satu, dua, satu, tiga. Satu, tiga, dua, tiga, dua, tiga, dua, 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 satu, dua, satu, dua, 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 tiga, tiga, dua, satu, satu, tiga, dua, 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 satu, tiga, satu, dua, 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 satu, dua, satu, satu, dua, satu, dua, dua, satu, satu, dua, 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 tiga, dua, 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 tiga, tiga, dua, satu, tiga, satu, dua, satu, satu, dua, satu, satu, tiga, dua, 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 satu, dua, satu, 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 dua, tiga, dua, dua, tiga, dua, tiga, satu, tiga, dua, satu, satu, dua, dua, satu, dua, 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 satu, dua, dua, Jenny, dua, satu, satu, dua, dua,
Satu. Dua. Dua. Satu. Tiga. Satu. Dua. Dua. Satu. Dua. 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 Satu. Dua. Satu. Dua. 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 Satu. Dua. Tiga. Dua. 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 Satu. Tiga. Nah, di mana pegawai? Kebuzo. Tapi mau kata untuk dulu itu number one lah itu. Telang di kasar kita kok. Ya, number one. Number one. Ya. Setuju? Ya. Itu ya. Dia nampak nggak number dua. Main di dalam korek. Main di dalam signature, signature dah. Number two. Signature dah. Number two lah. Initial. Calon terima. Terima lah. Dua aja. Yan ang pati nga nakasa sa WMIs. Tapi ang malo sa rin ni Gano, mahig. Hindi na. Nga, it's number two. Pagtahan? Number two lang. Nakasa na po ang bundong lang. Tama na ito sa loading. Yan, charot niya. Okay. Alam ang dahan? Yan ang sa loading. Tapi tulang lang, charot lang ya? Dua, iba nga. Saya kan menang dua. So, cukup oh, dua. Sa loading ka ba? Okay lang. Terima? Terima. Okay. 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 Josh, number one. Dan nomor 2 dan nomor 3.